أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتاب كل هذا الصباح يوم بكسورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين <سؤال> عليهم غير المغضوب عليهم ولا امين امين يا رب العالمين بشكر الله سبحانه وتعالى السلام kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi yang terima kasih banyak-banyak. Jazakallah -banyak. khairan dan seterusnya kepada Tuan Bilal dan adik-adik jemaah yang dikasihi. Tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini insya-Allah kita akan baca hadis yang berkaitan dengan satru auratil muslimin iaitu menutup keaiban-keaiban kelemahan-kelemahan yang ada pada orang Islam yang lain. Kita telah baca hadis sebelum daripada ni beberapa hadis. Pada hari ini kita akan baca hadis yang keempat insya-Allah daripada bab ini iaitu dalam senarainya hadis yang ke-245. Hadis ini berkaitan dengan ada seorang yang pada zaman Nabi ni dia telah minum arak. Jadi hadis ni nak ceritanya ialah bukannya nak kata ramai sahabat minum arak ataupun dibenarkan jual arak di zaman Nabi tu. Memang arak memang diharamkan tak boleh dan sebagainya. Dan kemudian sahabat Nabi ni ramai ada seratus ribu. Setengah riwayat kata seratus dua puluh ribu. Iaitu semasa berhimpun, semasa Nabi kita ni melakukan hajatul wadah. Tapi ramailah selepas daripada Nabi wafat ni yang murtad. Tapi nak katanya sahabat ni ramai. Yang tinggal di Madinah itu ada ribu-ribu yang tinggal di Madinah, tinggal di Madinah ni dia berbeza sikit dengan orang yang tidak tinggal di Madinah. Sebab setiap hari, setiap masa mereka ni sembahyang bersama dengan Nabi. Kalau tinggal di Madinah. Kemudian mereka ini dapat mendengar, bukan mendengar hadis, memang dengar direct daripada Nabi, tengok Nabi. Kita ni dengar hadis je. Hadis pun tak semua kita dengar. Hari ni paling-paling pun kalau setiap hari dah berapa tahun dah baru 245 hadis. Jadi hari ini insya-Allah kita dengar satu hadis, kita tahu cerita iaitu berkenaan ada seorang sahabat ni ni, dia sahabat juga walaupun dia ni minum arak. Ah ha, maknanya tak menjatuhkan ah ha, ke level dan level sahabat dia. Dia dah je. Kita berehat sekejap sebab bateri mati. Tak tahan Bunyi pula. Tapi tak merah dah. Oh, tu merah tu maknanya? Nak mati lah tu. Lah. Tengah nazak lah. Oh. Oh, dia sepatutnya hijau eh. Ah, oh. oh, dah hijau dah. Alhamdulillah. Terima kasih, Haji. Ah, oh, bateri mati. Orang tak mati lagi, insyaAllah. Uh, jadi hadis ni Menceritakan tentang ada seorang sahabat ni Dia tak ramai sahabat ni Kadang-kadang Kita faham ada hikmahnya Apabila adanya Sahabat-sahabat ni Yang buat kesalahan Sebab kalau tak ada sahabat yang buat kesalahan Macam mana kita nak Tahu hukum nak buat macam mana ha, Jadi contohnya adalah Sahabat yang minum arak Bukan kita kata bagus minum arak Bagus-bagus Bukan Tapi Kalaulah tak ada sahabat yang minum arak Macam ni dan kena hukum Kita tak tahu Macam mana nak hukum orang minum arak Orang minum arak ni ni Dia hukum dia adalah Hudud nah, Hudud iaitu kena sebat Tapi sebab dia tak sama dengan sebab Orang yang uh, Apa ni berzina Orang berzina tu ada sebut dalam Quran 100 rotan. Rotan tu macam mana? Bukan seperti rotan dalam mahkamah sekarang ni. Dalam penjara sekarang ni, saya ingat lagi masa tu masa mula-mula nak dilaksanakan hukuman syariah di sini, ada dibuat pameran di apa ni, di ICC. Jadi saya pergi tengok jugalah. Dia tunjukkan situ a uh, bagaimana dilaksanakan hukuman rotan di dalam penjara biasa. Kemudian ditunjukkan macam mana rotan di rotan dalam penjara Islam mengikut hukum Islam. Kalau ikut hukum biasa ni, mahkamah biasa, dalam penjara biasa ni, orang kena sebat tu satu kali tu nak mati dah. Satu kali dah nak mati. Sebab apa? Dia yang paling kuat dalam dunia. Dia cari orang paling sadu, gerotan tu paling besar kemudian dia akan sebat akan bertanda atas belakang tu tu darah-darah atas belakang tu ha, itu style mahkamah biasa dalam mahkamah Islam dia bukan nak hukum orang tu nak beri mati kalau nak beri mati baik bunuh terus payah sangat tapi dia nak beri supaya ni dan kemudian dilaksanakan di khalayak ramai nah, ha, maknanya bukan dalam penjara orang tak nampak sebab yang penting tu dalam hukum Islam ni nak beri supaya orang tu tu ada perasaan akan nampak apa ni orang lain nampak bahawa kalau buat macam ni kamu akan dihukum macam ni. Ha gitu, bukan hanya ni. Jadi kalau sekarang ni masuk TV lah. Masuk TV perdana ada, apa lagi. Masuk semua TV, rancangan tu semua masuk. Ha. Jadi dalam hadis ni kita akan tengok perkara-perkara uh, itu iaitu diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam utian nabiyyu hadis dia adalah berbunyi utian utian nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qad shariba khamran dalam sejarah ni di Madinah ni dia yang berzina ada Kemudian yang potong mencuri tak ada. Yang kena potong tangan. Tetapi yang minum arak ada. Jadi maknanya ada sahabat yang berzina, tapi bukan semua pakak berzina semua. Dua kes dia dia katanya dalam ramai-ramai selama 10 tahun tu hanya dua kes saja. Kita hari ini susah nak nak bilang upaya sebab ramai sangat. Tak cukup jari, tak cukup tangan tu maknanya keadaan tak betul lah sikit tu ha, yang berlaku bukan sama sama lelaki perempuan sekarang ni siap sekali dengan pakai tuala putih ha. jadi tu maknanya berlaku teruk sangat tu habis dah lut pun berlaku bukan Nabi lut tapi kaum Nabi lut dah berlaku dah macam-macam lah tak boleh nak kontrol, tak tahu nak kontrol macam mana kecuali melalui undang-undang Islam lah jika dibuat betul-betul. Jadi dalam hadis ni, di zaman Nabi ada pernah seorang tu minum arak. Yalah sebab sahabat ni kita nak kata macam ni lah yang maksum, yang tak ada dosa dulu kini selamanya tu adalah Nabi SAW sahaja selain daripada tu sahabat walaupun mereka ni adalah sahabat yang paling baik seperti Abu Bakar Anhu. ataupun Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ataupun Sayyidina Usman Sayyidina Ali dan semua-semua sahabat ini mereka ni adalah orang yang baik tetapi mereka tak dapat label maksum tu. Maknanya bila bukan maksum bermakna mereka ni akan ada dosa. Sama dosa tu baik banyak sikit tu itu berbeza-beza. Jadi Sayyidina Abu Bakar paling kurang sekali. Sebab dia adalah sahabat yang paling mulia. Tapi walau bagaimanapun, dia bukan maksum. Kalau kita kata, Sayyidina Abu Bakar ni maksum, salah mengikut akidah ahli sunnah wal jemaah. Sebab yang maksum hanyalah para Nabi, para Rasul. Jadi kalau bukan Nabi, bukan Rasul, dia tidak maksum. Tidak terpelihara daripada dosa. Mana akan ada dosa. Cuma sedikit sebanyak ni. Kita ni banyak dosa daripada pahala Ah ha, mereka ni dosa susah nak cari Ah ha, mungkin habis korek-korek semua ha, barulah jumpa mungkin kosong poin kosong poin kosong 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 satu peratus kita ni tujuh puluh peratus dosa sebab apa macam-macam benda lah kita buat ni jadi ada juga sahabat yang minum arak tapi satu dalam puluh-puluh ribu jadi Utian Nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qad syariba khamran. Nabi didatangkan dengan seorang lelaki yang minum arak. Qala adribu. Jadi arak ini dah ada sejak daripada zaman manusia ni sesat ni sesat ada arak. Saya tak tahulah macam mana dia terfikir nak buat arak ni. Sebab nak buat arak ni bukan bukan mudah. Nah, no, dia kena dia kena perang dulu. Ha. Dia bukan ambil tebu, tebu kita mudah lah, ambil gigit-gigit makan Kita masuk mesin tebu, keluar air tebu, terus boleh minum. Air paip tu, tadah mulut, buka paip, minum. Mudah Air arak ni bukan mudah. Satu lagi, dia bukannya murah. Tak mudah dan juga bukan murah. Kalau nak tahu harga dia, time-time lalu ikut airport tu intai-intai lah bukan airport bulunai airport tempat lain kadang-kadang dia, dia paksa dia letak tepi tu tak banyak-banyak tu ha. boleh lah tengok eh ha. nanti Haji tengok Haji saya tengok ada orang ambil gambar Haji Isa tu intai apa pula ya. intai nak tengok dia tu kadang-kadang dia 50 tahun dia oh, lama maknanya proses dia yang keduanya harga cuba tengok harga dia bukan RM2 macam air Pepsi ni main ratus-ratus oh, ratus-ratus RM ha, contohnya jadi maknanya sini harga dalam hal tapi orang minum buat apa nak hilang dah harga takkanlah padan nak minum seratus seratus dolar nak minum apa ni nak minum nak hilangkan dah harga baik minum air paip dalam tandas macam tu free je tapi sebab apa orang minum juga jadi benda ni, ni dah penyakit manusia ni sebab dia ada alkohol tu dia akan bukan saya minum nak cerita je kan. Ha, saya baca je. Jadi bila alkohol ada tu dia jadi khayal sedap. Ha, sedap minum. Jadi dia menghilangkan serabut-serabut. Ha, jadi umur pun jadi panjang lah. Sebab apa dah hilang serabut? Ya ke tak? Tak tahu. Jadi orang ni, ni dia minum arak. Zaman Nabi dulu sebelum arak diharamkan sahabat-sahabat memang minum. Agaknya diharamkan dikatakan tahun yang kelima hijrah. Sebelum daripada itu, sahabat-sahabat minum arak. Kemudian minum, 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 mabuk. Mabuk pergi semahyang, baca merabang-rabang. Yang kut ni, baca kut sini, baca ayat ni. Ha. Yang tadi Imam baca, wassalamak oh, iwa tari. Entah dia sambung apa benda tu lah. Rintang Lepas tu, turun ayat kata, tak boleh. Kalau nak semahyang, tak boleh. La taqorabussodah wa antum sukarah jangan kamu pergi sembahyang kalau kamu ni mabuk. Ha, jadi lepas tu sahabat pun tak minum. Masa nak sembahyang. Tapi lepas sembahyang, minum pula. Bila? Lepas isyak. Ha, lepas isyak kan dia panjang. Sementara subuh tu, sempatlah dia mabuk tu. Dia tidur-tidur tu. Subuh ni bangun pula. Ha, itu. Lepas subuh, minum pula. Ha, macam tu. Lepas tu Zohor dah hilang dah mabuk. Ha, lepas tu dia berhenti lah Zohor. Zuhur dengan Asar tak boleh lah. nak minum. Maghrib dengan Isyak nak minum macam mana. Mabuk ni tak semayah Isyak dia. Ha, jadi sahabat-sahabat macam tu. Akhirnya tahun yang kelima barulah diharamkan arak tu. Ha. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata fajitan ibu sesungguhnya arak judi ni adalah perkara-perkara syaitan. Ha, kalau kita sekarang ni air kecil syaitan tambah lagi tu. itu kita tambah. Dalam Quran kata adalah daripada Kerja-kerja syaitan minum arak ni. Jadi Allah Ta'ala pun kata, fajitan ibu, hendaklah kamu tinggalkan. Jangan lagi. Jangan rapat-rapat. Saidina Umar pun berkata, Saidina Umar ni salah seorang daripada orang yang pemabuk juga lah. Masa zaman jahiliah. Ha, dia pun kata, bila Allah Ta'ala kata, tinggalkan. Baik ya Allah, baik ya Allah, kami tinggal, kami tinggal. Ha, kata Saidina Umar. Sehingga pada masa tu, dikatakan, di Madinah tu jadi becok. Ha, becok, becok ni macam ba baru lepas hujan. Becok apa panggil di sini tu? Lecak, ha, lecak, lecak. Jalan-jalan di Madinah tu. Sebab apa? Semua rumah tuangkan arak tu. Ke jalan-jalan tu. Oh, tuan ke jalan ni. Macam tuang air Pepsi depan rumah tu. Fu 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 macam tu. Ha, jadi habislah arak tu. Sebab mananya, macam mana boleh jadi lecak? Sebab banyak arak di rumah masing-masing simpan pada masa tu untuk diperam ha, jadi dia buat daripada kurma pada masa tu bukan buat daripada anggur sangat ha, jadi arak ni boleh buat pelbagai boleh buat daripada beras boleh boleh berat, buat daripada anggur anggur tu champagne-champagne lah whisky-whisky ha, tu a ha, itu ataupun buat daripada tu buat daripada barley atau ha, tu beer-beer tu jadi ada nama-nama khusus dia tu Biar berapa, alkohol berapa. Ha, oh, tu semua tu. Jadi banyak sangat orang minum arak pada masa tu sehingga bila buang semua arak tu lecak Madinah. Anak ha, nak kata ni. Tapi ada juga mamak ni seorang ni. Tak tahulah dia ni. Sibuk nak minum juga. Akhirnya kena tangkap. Jadi apabila ditangkap, Nabi SAW pun berkata. Idribuh, Nabi kata. Pukul dia. Pukul tu maknanya sebab dia. Ha, sebab dah dah minum ni. Jadi ada khilaf ulama ni berapa kau kena pukul sini ada yang kata 40 ada yang kata 80 Kau qala abu hurairah abu hurairah yang menceritakan hadis ni dia kata aku adalah pada masa tu bila abu hurairah ni ada kita pun dapat tahu bahawa peristiwa ni berlaku selepas daripada tahun ke-6 hijrah itu sebab abu hurairah ni dia datang ke madinah selepas daripada tahun 6 hijrah 6 hijrah ni yaitu semasa peperangan Khaybar gitu. Selepas peperangan Khaybar. Sebelum daripada tu dia dah Islam dah Abu Hurairah ni. Cuma dia ni orang Yaman. Yaman ni jauh lah daripada Madinah. Dia tinggal di sana. Jadi orang Yaman ni dia masuk Islam ramai-ramainya di tangan seorang sahabat bernama Tufai bin Amru Ad-Dausi nama dia. Tufai bin Amru Ad-Dausi ni dia datang ke Mekah lagi. Masa Nabi berada di Mekah lagi. Dia dah datang. Dia masuk Islam. Kemudian dia balik beberapa hari. Dia tinggal bersama Nabi di Mekah. Kemudian dia balik ke Yaman. Dia belajar beberapa kul. Dia kata, kul Allah. kul nas. kul walloh kul amuzubirobilkhala. Tiga kul tu dia pun belajar daripada Nabi. Kemudian dia balik. Bila dia balik ke kampung dia di Yaman. Jadi dia telah menyebarkan Islam ni termasuk yang masuk Islam di tangan Tufail bin Amru ni adalah Abu Hurairah. Ha, jadi maknanya dia walaupun dia belajar sikit tapi dia ni kuat. Orang Islam zaman tu macam tu. Dia sebarkan Islam ni, sebarkan agama sehingga orang masuk Islam semua. Jadi Abu Hurairah bila masuk Islam, dia sebarkan hadis-hadis yang dapat pahala semua tu adalah Tufail bin Amru Ad-Dausi multi-level marketing. Maknanya Tufan bin Amru ni berlian lah. Ha. yang ni ni tak tahulah benda emas ke apa. Jadi lepas daripada tu Abu Hurairah ni berkata Faminnad daribu biyadih. Jadi bila Nabi kata kena pukul, macam mana dia pukul tu, macam mana dia sebab tu tu, ikat ke tak ikat saya tak tahu, dia tak sebut sini. Ha. tapi kalau ikut mazhab syafi'i sekarang ni, dia akan tanam separuh tu tanam bukan tanam nak mati bukan tu ataupun diikat pada tu supaya tak lari kan nanti kan dia lari macam mana nak kena kejar pula setengah ulama kata biar dia lari tapi orang zaman tu orang sahabat-sahabat nabi ni bila dia bersalah dia suka dihukum ha, dia happy pula suka hukum bukannya dia nak lari kalau kita kena tangkap kena berkas kena masuk lokap kalau tak dia lari masuk lokap pun dia lari lagi macam mana dia tak tahulah. Ah ini dah dah ni sahabat-sahabat Nabi ni dia datang. Ada satu cerita yang kisah seorang perempuan yang berzina tu. Ha, dia dah datang. Tapi dia mengandung. Nabi kata, ha, tak boleh pukul dia. Awak balik dulu bersalin dulu." Ha, dia pun bersalin. Dah bersalin bawa anak dia datang pula. Dia tak lahir lagi maknanya dia suka macam. Datang pula bawa anak dia. Nabi kata dia pandai makan belum. Dia tak pandai makan lagi. Dia menyusu lagi. Ha, balik susukan dia dulu. Dah habis susukan dia. Berapa tahun nak susu? Setahun? Dua tahun? Biasanya dua tahun menyusu. Biasa zaman tu. Jadi akhirnya datang lagi dia jumpa Nabi. Maknanya tak menyesal-nyesal. Tak nak lari. Jadi datang daripada Nabi. Nabi kata, ha, macam mana? Dia boleh makan tak? Ha, dia tunjukkan budak tu, baby dia tu, anak damik dia tu. Makan roti. Pegang roti. Makan roti tau. Jadi pada masa tu barulah nabi kata ambil anak dia ni tolong jaga dan juga kemudian perempuan itu pun dia ajar. Jadi maknanya dia tahu dia akan dihukum mati. Sebab apa? Mereka ni nak sangat mereka ni dihukum bila buat salah ialah kerana bila dihukum di dunia mereka akan selamat di akhirat. Begitu. Karenaulah mereka ni tidak dihukum di dunia, mereka tak selamat di akhirat. Tak terlepas. Jadi mereka lebih suka selamat akhirat daripada di dunia ni. Jadi selamat dunia tak mati, selamat akhirat dia mati pun dia selamatlah masuk syurga. Ah itu yang dia nak macam tu. Jadi orang yang meminum arak ini Abu Hurairah berkata, "Faminna ad-daribu Ada orang pukul dengan tangan. Kepu, kepu dah tahu lah pukul dengan tangan macam mana. Oh, ambil tangan dia tumbuk. Janganlah tumbuk dia. Dia ada kawasan-kawasan boleh pukul ni. Dia kan bukan pukul pada muka, tak boleh pukul pada dada tak boleh dia kena pukul pada belakang kat pukul tempat yang ada daging dia kata yang ada daging ni mana belakang lah ataupun di punggung nah, itu tempat ada daging supaya yang kena tu bukan nak menjadikan dia mati nak bagi dia rasakan sikit jadi ada orang pukul dengan tangan wadaribu lihi ada orang ambil kasut dia slipper dia pukul orang tu Kemudian waddaribu bi thawbihi. Ada orang pukul dengan baju dia. Tak tahu dia buang baju, dia kain baju dia besar ke, dia kain kan, dia pukul-pukul dengan baju dia. Jadi, falamma insarafa qala ba'dul qaum. Jadi bila habis dah. orang tu pun dah habis dah semua, sudah dah sel selesai, ada pula seorang ni kata kepada lelaki tu. Lelaki yang minum arak tu. Dia kata apa? akhzaq allah akhzaq allah kamu celakalah kamu gitu ada pergi kutuk-kutuk pula dah kena pukul dah kutuk pula dah selesai tu boleh ke macam tu qalah kata nabi sallallahu alaihi wasallam pada masa tu bila ada sahabat berkata macam tu dia kata la taqulu kaza jangan kamu kata macam tu kepada dia sebab apa sebab Ha, ada satu cerita lain ni. Cerita lain. Yang ni ni Nabi kata, jangan kamu berkata macam tu. Iaitu kata apa tu? Celakalah kamu ni, aksak Allah kamu ni tak guna lah. Macam tu. Kamu kutuk dia lah maknanya. Tak boleh Nabi kata. Ada seorang perempuan yang telah direjam di zaman Nabi. Jadi sahabat-sahabat di Madinah, di Mekah ni tak ada hukum. Di Mekah ni belum turun lagi hukum entah rejam ke berzina ke dan sebagainya tak ada. Ni semua ni di Madinah. Jadi bila ni kena hukum perempuan tu ada darah yang telah terpercik daripada orang tu yang kena rejam tu kepada muka seorang sahabat. Kena pada dia. Jadi dia kata celaka dia kata. Nabi sallallahu alaihi wasallam marah kepada orang yang berkata macam tu. Sebab apa Nabi kata dia telah bertaubat. Dan taubatnya jika dibahagikan kepada seluruh ahli Madinah Nescaya cukup untuk mereka Maksudnya Besarnya taubat dia tu Banyaknya volume taubat dia tu ha. Sehingga Kalau orang yang salah buat salah di Madinah ni Semua kita bahagi sikit-sikit seorang -sikit Ambil taubat dia tu ha, bagi. Ambil kau sikit, kau sikit, kau sikit Cukup Nabi kata Nak tunjukkan besar taubat dia tu Ha, kalau tak bertaubat, takkanlah dia ni serah diri. Zaman Nabi tak ada. Yang mana orang yang berzina kena bawa saksi. Ikut dalam Quran, kena bawa saksi empat orang. Saksi apa? Tengok betul-betul dia berzina. Ha, jadi nampak dia berzina, oh okey. Kata berzina-berzina Empat orang. Empat orang pula bukan empat orang biasa-biasa. Empat orang yang baik. Kalau empat orang tak semayang, tak boleh pakai. Empat orang pun dia pun semaya wajib mandi wajib pun tak pandai. Ha oh, tatu penuh kata. Contohlah kata tapi nak jadi saksi, hmm, sorry lah. Kena tolak awal-awal lagi. Kau ni mandi wajib macam mana? Kata contohlah kata. Ha, tapi memang orang baik. Jadi sebab itulah susah orang ni nak berzina sampai nampak empat orang boleh tengok ni. Sebab tu dah zaman Nabi, semua orang yang dihukum tu kerana berzina tu adalah melalui cara ikra. Ikra ni makna mengaku. Saya mengaku, saya buat. Ha, mengaku. Susah zaman sekarang yang orang nak mengaku. Ha, kena tangkap 200 orang, seorang habuk tak mengaku. Ha, daripada 200 tak ada orang mengaku. Padahal siap dengan darah, siap dengan apa pening kepala. Ha, hakim pula. Ha, tengok kan. Akhirnya lepas semua 200 orang tu. Jadi cerita ni maknanya ni bila darah tu nak katanya, ialah orang yang bertaubat tu dia akan maknanya itu besar. Sebab itulah lah kita tak boleh kutuk dia. Ha, dia dah dihukum dah. Kenapa nak kutuk lagi? Jadi Nabi SAW kata wala taqulu ha kaza wala tu'inu. Kemudian Nabi bagi sebab. Sebab kenapa kita tak boleh kutuk dia? Wala tu'inu alaihi syaitan. Janganlah kamu tolong syaitan untuk Kutuk dia lagi. maknanya tambah lagi. Eh? Sebab apa? Maksud dia. Nabi SAW kata ni. Walatun inu alaihi syaitan ni. Kalau kita kutuk macam tu. Apa perasaan dia? Ha, sepatutnya puji lah. Sepatutnya. Bagus awak. Alhamdulillah awak dah bertawab. Alhamdulillah. InsyaAllah. Ha. Awak, kalau tak ada orang salah. Tak bertawab ni. Susah juga kita. Oh, <laughs> macam tu pula. Orang semangat kat dia. Sebab Nabi SAW pun dah berkata ni. Lebih baik orang yang. Kalaulah satu kaum tu dia tidak bersalah, maka tidak bertaubat. Lebih baik orang tu bersalah dan dia bertaubat. Sebab bertaubat ni tanda orang tu ialah dia ni insaf. Jadi orang yang insaf dengan orang yang tak ada insaf apa. Macam kata ni ni apa benda tiang ni. Tiang ni salah tak eh. Tiang tak bersalah. Dia tak ada dosa tak ada pahala tiang ni. Dia duduk sini tiang ni. Kipah tu dia tak berdosa tak ada pahala. Mana baik dengan manusia baik manusialah sebab manusia yang bertaubat ha, walaupun dia buat salah tapi dia bertaubat. Ha, jadi nabi jangan kira sebab tu nabi tu cerita lain. Okey gitu. Jadi wana tuinu alaihi syaitan jangan kamu tolong syaitan. Makna bila kita cakap buruk-buruk pada dia maka kita tu macam memberikan pada hati dia tu benci pula pada kita. Dia benci lah kata. Kutuk aku pula. Macamlah dia tu baik sangat. Dah datang pula perasaan macam tu dalam diri dia. Apa ha, kara tu adalah syaitan tu. Jadi bila kita buat macam tu, Nabi kata kamu sebenarnya telah menolong syaitan untuk menyebabkan hati dia rasa nak marah pula pada kita. Wallahu a'lam bisawab. Ha, kita dah masuk bab baru sebab tu lah jadi kena berhenti lah. Iaitu bab yang ke-29 akan datang. Akan datang ni. Ni trailer saja. Iaitu babu Qadai hawa ijil muslimin bab menunaikan hajat orang Islam yang lain. Bab yang ke-29, wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.